21 penduduk terjejas banjir daripada 4 keluarga ditempatkan di sebuah pusat pembinaan banjir di Dewan Suara Bintulu awal pagi tadi akibat banjir kilat. Sekretariat Jawatankuasa Pengurusan Bencana Sarawak dalam satu kenyataan mengesahkan pembukaan pusat sementara banjir itu. Ketua Balai Bomba dan Penyelamat Bintulu Muhammad Meramid berkata, hujan lebat yang berlarutan hingga awal pagi tadi menyebabkan banjir kilat berlaku di Jalan Times Square Batu 5 sehingga menjejaskan 4 keluarga terbabit.